Bertemu kembali, jumlah korban keganasan akibat tunjuk perasaan di Mesir melebihi 75 nyawa, manakala jumlah mereka yang cedera mencecah 1,000 orang. Ia jauh lebih tinggi dengan perangkaan yang dikeluarkan stesen televisyen tempatan yang melapor lebih 30 terbunuh dalam keganasan paling buruk sejak Presiden Mohamed Morsi diguling 3 Jun lalu. Doktor yang merawat mangsa yang cedera di hospital sementara mengesahkan kebanyakan mereka yang terbunuh membabitkan penyokong Morsi yang berkampung berhampiran Masjid Rabi'atul Adawiyah dekat Nasir City. Menurut jurucakap Ikhwanul Muslimin, Jihad Al-Haddad, serangan dibuat sebelum waktu subuh yang berniat untuk membunuh dan bukannya menyurai penunjuk perasaan. Tembakan menyebabkan sebahagian besar mangsa mengalami kecederaan di bahagian perut, belakang dan kaki. Saksi mendakwa, peluru hidup digunakan untuk menggempur mereka. Pertempuran jalanan turut tercetus berhampiran lapangan terbang antarabangsa Kaherah di mana pihak berkuasa dilapor melepaskan gas pemedih mata selepas dibaling batu. Keganasan sama turut berlaku di beberapa bandar utama di seluruh Mesir. Di Iskandariah, ribuan penyokong dan penentang Morsi bertempur sesama sendiri menyebabkan lebih 7 nyawa terkorban, manakala lebih 100 yang lain cedera. Tunjuk perasaan kali ini disifatkan yang terbesar pernah diadakan dalam tempoh 30 bulan sejak tercetusnya pergolakan politik Mesir. Pertempuran dua seteru itu tercetus susulan keputusan Mahkamah Mesir mengeluarkan perintah penahanan selama 15 hari kepada Morsi bagi membantu siasatan. Keganasan tercetus lepas ratusan ribu penduduk turun ke jalan raya menyatakan sokongan mereka kepada kerajaan sementara selepas Menteri Pertahanan yang juga pemerintah tertinggi tentera, Jeneral Abdel Fattah El-Sisi, meminta kumpulan anti-Ikhwanul Muslimin keluar menyatakan sokongan kepada tentera. Sementara itu, pergerakan Islam Ikhwanul Muslimin mengecam keras pembunuhan dilakukan. Jurucakapnya Ahmad Arif menegaskan tentera negara itu perlu bertanggungjawab terhadap pertumpahan darah tersebut. Inna nuhammil al-mas'uliyya al-kamila liqadat al-inqilab an hadhihi ad-dima' allati salat wa nutalib bifath tahqiq dawli 'ajil ila hin 'audat ash-shar'iyya insha'Allah yawm aw ghadan bi'iznillah hawla hadhihi al-majzar. Insiden berkenaan bagaimanapun tidak menghalang penyokong bekas Presiden Mohamed Morsi meneruskan bantahan terutamanya di Rabi'atul Adawiyah. Protes diadakan sejak 3 minggu lalu susulan penggulingan Morsi oleh tentera pada 3 Julai. Dalam pada itu, kumpulan pemikir dan cendekiawan Mesir mengemukakan inisiatif baru bagi menamatkan ketegangan. Ia antara lain menolak rampasan kuasa dilakukan tentera. Mereka menegaskan kuasa Mohamed Morsi perlu dikembalikan buat sementara untuk memberi laluan kepada pilihan raya parlimen dan diikuti pilihan raya presiden. Inisiatif itu mendapat respon positif Ikhwanul Muslimin. Tentera bagaimanapun belum memberikan sebarang reaksi.